Elon Musk has been quietly earning colossal sums on a project that was originally intended for ordinary Malaysian citizens, which is capable of making transactions in the stock market without human assistance with 98% positive results in 98% of cases. Tular skim pelaburan dalam talian yang mendakwa mampu memberi pulangan lumayan kepada pencarum. Kehebatan skim terbabit turut dapat perhatian sebuah stesen televisyen yang melaporkan tentang skim terbabit. Semakan pasukan biar betul mendapati. Ia laporan palsu. Menurut stesen TV itu, laporan berita yang dibuat naik berkenaan bukan diterbitkan pihaknya. Sebaliknya, ia disyaki diubah suai daripada kandungan asal oleh sindiket pelaburan yang cuba meyakinkan orang ramai. Bagi mengelak ramai jadi mangsa, laporan kepada polis dan MCMC dibuat stesen televisyen berkenaan. Sentiasa waspada, elak jadi mangsa. Putuskan rantaian sindiket penipuan, henti sebar maklumat tidak benar. Kepada anggota sindiket, awas, anda diperhatikan. Terima bahan fitnah atau disyaki tidak betul, segera lapor ke MCMC. Biar betul, tak pasti, jangan kongsi.